Parti Bersatu Sabah PBS bersedia untuk memastikan kemenangan meyakinkan bagi Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah GRS yang memerintah pada pilihan raya negeri akan datang. Sebagai sebuah parti politik yang tersusun dengan baik dengan jawatan kuasa bahagian dan ratusan cawangan di seluruh negeri, PBS telah menghasilkan pelbagai inisiatif baharu yang disusun daripada maklum balas dan cadangan yang diperolehi daripada pemukiman yang telah dihadiri oleh pimpinan pusat dan pemimpin bahagian. Selain mahu mengekalkan kesemua 7 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN yang disandang ketika ini, PBS juga telah mengenal pasti beberapa kerusi yang diharap diberi peluang untuk bertanding. Ketua Penerangan PBS, Datuk Johniston Bangkuai berkata PBS juga memahami kepentingan meremajakan parti untuk menarik generasi muda menyertai parti itu. Justeru PBS menekankan peranan penting pengundi muda dalam menentukan masa depan politik negeri dan berkomitmen untuk bersama-sama golongan ini untuk memperjuangkan hak Sabah melalui PBS. Menerusi resolusi pemukiman, Johniston berkata PBS perlu memperkasakan ahli parti dan memahami tanggungjawab bersama untuk melindungi parti itu. Hajiji, alam panah.